Che bli cura come brick cosa? Brick è la tua sini. King tak ada boy. Let's try lah, okay. Jom kita try. Aku rasa boleh lalu ni. Boleh. Yakin. Jangan keluar yang tu sudah kat sini. Yang tu baru eh. Okay, let's go. Nama him. Thank you for the share, MK. Asal dah pergi situ tu. Aku tak faham dengan proper lah, geng. No. Oh! Dapat siap berbreak gila lah, geng. Mungkin motor punya kacau. Tapi apa kita dapat masuk kat bahagian tu? Tak risau. Dia still dapat masuk bahagian tu. Acik dia headhunter. Dia tahu kita nak pakai apa ni, geng. Nak pakai queen charge. Dia letak headhunter terus. Dasar timun. So kita tunggu HP dulu. Settlekan oleh Queen. Ada lagi lava hound. Lava hound still menjadi tank. Lepaskan respel Queen berjaya untuk lari dari clean up dari belakang. Kini tempat pun dah settle. 3-3 saat saja lagi. Rata tak guys? Boleh rata tak ni? 20 saat lagi tinggal, geng. Okay, 3 storage je. Elok lah tu. 3 storage ni je. Come on, Belon. 12 saat lagi, Belon. You can do it, Belon. Belon! 12 saat lagi. Rata, guys. Rata, come on! Isn't it fun? Yes! No kick. No problem. Thank you Aris for the viewer. Thank you Aris. Oh, ngam-ngam lah Aris. Aris hantar rata terus, guys. No king, no problem. Thank you for the follow. Siapa yang follow tadi?